keluar daripada kawasan ni. Eh, hey, Lena. Ya, Cik Putra. Bagi tahu Zaki, pukul 11 saya ada appointment dengan Dato' Afizan, faham? And where's my coffee? Baik, Cik Putra. Kopi kejap lagi saya bawa. Now! Yes. Itu pun nak kasur. Miss Parker? Awak ni dah kenapa? Awak datang nak ugut saya kan? Surya yang suruh datang ugut saya. Kalaulah awak tahu betapa indahnya akhlak dan budi Surya, awak akan menangis sebab awak dah fitnah dia. Kira aku ni pemuas nafsu perempuan-perempuan kaya, bro. Ya Allah, Tengku! Apa dah jadi ni, Tengku?